Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Niif Madani bin Arif Faizal dari kelas DKN 3B. Ini adalah assignment bacaan surah daripada Al-Quran. Surah Al-Isra ayat 32. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqrabu zina innaka nafahisatan wa sa'a sabila. Maksudnya, dan janganlah kamu mendekati zina dengan melakukan perbuatan yang dapat merangsang atau menjerumuskan kepada perbuatan zina. Sesungguhnya zina itu adalah suatu perbuatan yang keji. Ayat kefahaman surah Al-Isra. Allah SWT melarang hambanya untuk membuat zina dan mendekati sesuatu yang bisa menyebabkan perzinahan, kerana zina itu adalah fahisyah, yakni termasuk dosa besar dan paling buruknya jalan kemaksiatan. Surah Al-Baqarah ayat 43. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimus salata wa tuzzakata warka'u ma'arraki'in. Maksudnya, dan laksanakanlah solat, tunaikanlah zakat, dan rukuklah beserta orang yang rukuk. Ayat kefahaman surah Al-Baqarah. Kenalah perbaiki sifat hubbul jah, cinta kepada kedudukan yang ada dalam diri mereka. Caranya adalah dengan menghinakan diri di hadapan Allah SWT dengan melakukan solat. Mengakulah hina di hadapan Allah SWT, maka falsafah solat itu adalah meninggikan Allah SWT dan menghinakan diri kita. Lihatlah kita merendahkan kepala kita dalam rukuk sama tinggi dengan binatang yang berkaki empat. Kemudian dalam sujud, kita merendahkan lagi kepala kita sehingga ke tanah lagi rendah daripada binatang. Maka itu isyarat menghinakan diri kita. Surah seterusnya, surah An-Nisa ayat 3. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in khiftum ala tuqsitu fil yatama fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna wasyu fa in khiftum ala ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna illa ta'ulu. Maksudnya, dan jika kamu khawatir tidak akan mampu berlaku adil terhadap perempuan yatim, maka nikahilah perempuan yang kamu senangi, 2, 3 atau 4. Tetapi jika kamu khawatir tidak akan mampu berlaku adil, maka nikahilah seorang sahaja atau hamba perempuan yang kamu miliki. Yang demikian itu lebih dekat agar kamu tidak berbuat maksiat. Ayat kefahaman surah An-Nisa. Surah An-Nisa ayat 3 selama ini dikenal sebagai ayat yang memuat ajaran poligami. Poligami merupakan salah satu problem sosial kemanusiaan yang disinggung Al-Quran, tapi kemudian dalam praktik dan perjalanannya kerap kali disalahertikan, terutama oleh praktisi poligami itu sendiri yang mencari kebenaran atas perbuatannya. Seterusnya, surah Al-Mutaffifin ayat 1 hingga 3. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin. Maksudnya, celakalah bagi orang-orang yang curang. Allazina izaqtalu alan nasi yastawfun. Maksudnya, orang-orang yang apabila menerima takaran dari orang yang lain, mereka minta dicukupkan. Wa iza qaluhum awazanuhum yakhsirun. Dan apabila mereka menakar atau menimbang,
untuk orang lain, mereka menguranginya. Sekian, terima kasih. Ayat kefahaman surah Al-Mutaffifin surah 1 hingga 3. Ayat-ayat ini menunjukkan bahawa golongan curang yang diancamkan oleh Allah dengan azab kecelakaan dan diisytiharkan perang terhadap mereka itu adalah terdiri daripada golongan pembesar-pembesar yang berpengaruh yang dapat memaksa orang ramai menerima apa sahaja sukatan yang diberikan mereka. Mereka lah yang menentukan sukatan ke atas orang ramai, bukan orang ramai yang menentukannya kerana sesuatu sebab yang tertentu. Mereka seolah-olah mempunyai kuasa menuntut sukatan dan timbangan yang sempurna dari mereka secara paksa.